Okay. Sekarang kita ada dekat tadi. Sekarang masjid. Sekarang kita dekat Serata Restaurant. Hai, sama aku buka semua. Okay. Makanan saya dah habis lah. Tuan-tuan dekat Serata Restaurant. Okay. Macam mana? Sedap tak? Macam mana? Banyaknya lauk dia. So, how feel? Okay, ni antara lauk-lauk yang ada dekat Serata Restaurant. Okay, ni lauk-lauk yang ada tau. Kat sini, kalau korang nak masakan kampung adalah masakan kampung. Kat sini ada petai, belacan, tempoyak, ambeni semua. Dia punya lauk adalah asam pedas. Lepas tu kat sini ada tepung masak udang. Lebih kurang lah. Tu lauk-lauk. Ada buah-buahan juga and sayur. Okay. Yummy. Yang best ni kat sini ada bubur jagung. Si dia punya kuah tu. Jangan lupa dah pakai yogurt konservatif. Macam mana? Hello, hi. Korang buka puasa apa macam ni? Sedapnya. Ni dia ada masak ini sikit. Ni dia yang ada masak. Ikan cecah dengan sambal belacan. Sedap. Banyak main. Agak cantik. Thank you. Sambal tepoyak dia apa? Ni kita tengok video tu. Ni mesti tengok YouTube. Tu apa? Belum? Tak kena ikan. Ciao Mel. Thank you. Kat mana? Dekat Subang Lestari. Dekat Star Avenue. Saya pun tak makan ni. Sebab tu lah. Dekat dalam mall. Kami bunyi ni. Ha? Kami. Kurang. Kurang. Jom makan je. Saya dengan siapa? Dengan Abang Kamil. Abang Tengku. SBD Hani. Donat. Kerik. Sekejap lah.
rasa apa kat Johor kan terbaik. Kalau korang nak rasa laksa Johor, kat sini the best choice. Sebab dia asal daripada Johor lah kan. Dia tak banyak kedai jual laksa Johor. Tak banyak kedai jual laksa Johor. Tak banyak kedai jual yang apa ni, kedai jual laksa Johor. So kat sini ada tak terantak ni, ada dekat dekat Star Avenue. Star Avenue, cuba besar ini. Star Avenue Band. Akak makan apa tu? Akak makan macam-macam. Ni yang taruhnya lah. Dah habis dah. Ni asam pedas. Ni dia punya udang celup tepu. Dia punya buah. Dan kuih-kuih. And apa ni? Bubur jagung. Nanti kita nak makan. Kita nak makan laksa Johor. Eh, sedap ni, ya Allah. Weh. Nak ambil. Laksa Johor. Sedap gila. Ah, jom. Dia ambil. Jo kan, kan kita pakai laksa kan, dia pakai spaghetti. Oh, spaghetti. Jom, jom. Dah habis. Balikkan. Jom. Okay, kita balik pada dorang dua. Mereka nak makan lah. Mereka nak tengok orang nak makan. Mereka apa ni? Mereka nak makan, mereka nak tengok. Dah main itu tu. Malu. Tu lah. Mereka nak makan mak. Astaga. Ya Allah, tengok lagi. Semua tak puasa lagi. Orang tak puasa dengan tengah handphone. Dia sedap gila, dia punya buku. Mana Bami? Tu, Sheila ada tag tu. Kat teratak. Ada storan. Bubur dia terbaik gila. Ketik sikit lah. Makan tu macam mana lah. Kenapa kat lipat tu ayam ni? Kat lipat. Makan pocomel. Benda yang dah tahu jangan nak cakap. Korang ke? Eh, korang rasa makan dekat sini. Tak. Saya nak kawan ni dia. Hai semua. Sheila tengah ambil laksa Johor. Sebab orang tengah cerita laksa Johor kat sini paling terbaik. Kita nak rasa laksa Johor dia jadi. Sebab abang Johor selalunya laksa Johor paling sedap adalah masakan mak abang. Yang ni? Dekat sana kurang, tak ada apa-apa kedai. Ha, dia tak banyak kedai. Ikut belum duduk. Tapi kat sini kedai makan sedap. Setiap ini kawasan dia tak, tak meriah, tak hidup. Tapi kedai makan sedap. Tak, tapi kedai makan ni sedap saja. Kedai makan dia ala kampung. Permainan tradisional banyak gila. Dapat buka makan-makan. Makan-makan.
Betul lah. Kau mau buka apa ni? Blackpink. Setakat ini berapa hari korang tewas untuk berpuasa? Berapa hari korang kalah? Ya, jujur-jujur. Cat, saya nak tengok korang punya kejujuran. Berapa lama, berapa banyak kali korang tewas dengan tak puasa? Haa, kat Star Avenue. Sekarang ada kat Star Avenue. Ya betul. Ah, tak ada move on tu lah. Tongket makan nasi. Apa ni? Makan nasi garam dengan air. Dekat sini pula. Tak ada move on. Ya, pergi sini untuk berbuka sebab dengar cerita. Ni ada suggestion lah. Kita orang tanya suggestion. Kita orang kata dekat teratak restoran ni sedap. So, kita datang lah sini. Sebab kita nak cek ala-ala kampung. Makanan dia, makanan kampung. Sedap punya makan. Tak serius, makanan dia sedap. Dah kali kedua lah. Ni kali kedua. Satu dah habis. Satu dah habis. Sedap juga tu. Jalan macam mana orangnya? Rendah-rendah. Gemuk. Rendah gemuk. Yang ada hidung tu. Tapi jangan beritahu. Dia. Dia tak kena aku. Dia dah habis tapi ada lagi Shella punya. Kita cuci Shella punya. Shella lagi cek makanan. Ya, apa tu? Rasa jauh. Yang untuk hilang. Dia rasa dia kebas saya punya tubuh jagung. Jagung ada habis? Kan rasa kat situ. Ini yang syok. Makan rasa? Dua je dah. Best yang setiap hari jumpa. Okay, kita setiap hari kena bekerja. Mana Shella tu? Tengah shoot. Gatal lah kepala. Ui. Ni punya. Bila? Pedih lah mata. Okay, mana Shella? Shella tengah shoot. So, makanan ni banyak sangat. Tak larut nak makan lah. Tapi sedap sangat. Kita dah kuih ni berlembut tau. Semua berapa je lah. Main masih lah berapa? 21, 22, 23, 23. Oh, tiga. Ini kat arwah mak. Ini siapa yang tinggal kat mak tu, datang kat sini. Siapa yang tinggal kat mak tu? Terutama perempuan lah. Yang tinggal kat mak tu. Tak rasa macam kat mak. Selain daripada rumah saya, mak saya. Kat saya ni korang akan datang. Sebab masakan dia sama macam masakan mak. Mak saya sedap. Bila mau kahwin? Nak kahwin lah. Tapi tu lah.
dia perjalanan tu ada je yang mengalah. Kau duduk-duduk lah kan lah. Sebenarnya berjalan dengan lancar. Macam mana nak tahu lelaki tu betul nak kat kita? Yes? Bawa pergi jumpa mak dia. Kalau dia bawa jumpa dia bawa orang pergi jumpa mak dia, maknanya lelaki tu lelaki yang serius. Tapi kalau dia tak bawa pergi mak dia, kau bawa dia datang restoran ni, rasa masakan ni, kamu je rasa masakan mak. Dia akan bagi banyak alasan membawa ke restoran ni. Cakap tak payah mak saya masak, sini masak lebih sedap. Nak lagi ni tunggu saya dah jap. Tunggu maghrib. Ya. Makan apa? Kita makan asam pedas, gulai kambing, lepas tu sotong yang tepung, sup ayam, lada belacan, ikan belacan, laksa Johor, bubur kat, bubur jagung. Banyak sangat sebab makanan. Jom kita melantak. Contoh kalau laki nak ajak perempuan jumpa mak, contoh kalau laki nak ajak jumpa mak perempuan tapi perempuan tu tak nak. Maknanya perempuan tak serius bro. Perempuan tak serius. So kalau dia tak nak bawa jumpa mak dia, kau bawa dia atas sini. Apa soalan ni? Kalau laki nak ajak jumpa mak dia tapi perempuan yang tak nak. Maknanya perempuan tu yang tak serius. Dah lama tu dengan cerita dengan Sheila long dah okay. InsyaAllah amin mudah-mudahan. Dia nak kahwin dalam masa terdekat insyaAllah. Korang bagilah date bila kita nak kahwin. Esok bila nak kahwin? Esok. Yes. Esok apa? Esok sini tak boleh. Ya, Sabtu lah. Sabtu Ahad. Sabtu nikah, Ahad sandi. Okay. Kita melantak di teratak. Dekat teratak restoran. Dekat Star Avenue. Yes, saya. Apa dia buat tadi? Makan, makan, makan. Bagi tip nak long ke? Bagi tip? Bagi tip nak last long bang. Nanti aku bagi tip berapa ringgit? Dah, yuk. Okay. Selami tu buat tengah apa tengah live ke? Adalah tu baru pagi shoot. Siapa akan dengan banteng? Kau kau setari ni off. Kau cakap aku turun je kan? Wah, nyalnya aku memang sedap lah, terbaik lah aku. Melantak ke kata yang kita ni dekat. So ramai-ramai nanti meriahkan majlis buka puasa satu hari bulan ini di teratak Sumbang Bersari. Jom. Tapi apa yang pergi? Tunduk sana. Pada murah. Pink. Untuk kamar. Ah, ya. Yeah. Yes. Dari pada mak saya. Dari pada mak saya. Mak orang dari rumah masak. Apa keluar dia? Teratak. Ini nak duduk. Satu Jun. You nak, ya nak, roll hijau tu. Tak ambil roll, jangan ambil roll. Ini siap dah. Ini siap dah.
Sekejap, kat saya tak ada cakap. Sekejap. Saya tengah fokus on makan. Sekejap, eh. Kita boleh nak, kita dah tak satu. Nama. Okay, aku turun ni. Satu, dua, tiga. Lepas tu kau dah. Kuih kenyang tu. Kau boleh, kalau boleh selama, kita boleh. Okay, boys, saya kejap. Ready? Kamera pun. Sekejap. Kita datang 196 untuk beri ajar majlis untuk puasa di Teratak. Mari dalam tengah masa itu duduk. Okey, jom. Apa lagi guys? Kita boleh beramai-ramai untuk merasa masa kemak. Satu bulan ni, datanglah ke Teratak. Di Teratak, jangan lupa melantak di Teratak. Wah. Okey, cepat datang. Cepat. Cakap ispili sikit, aku nak tanya. Bos, ambil. Cakap-cakap sikit. Tanya, aku nak tanya ni, aku macam. So, jangan lupa. Ini siapa nak buka? Ini ambil dah tu. Dia tak makan. Aku dah makan. Aku bila dia makan? Dia ambil tulis sepi. Oh, kuah dia gila, Din. Dah, aku dah makan lah. Tahu. Tapi dia punya jagung ni sedap. Tapi saya pun makan. Tak ada lah tip not last long. Tips not last long adalah kena percaya each other. If korang bergaduh, korang tak boleh nak sebarkan benda dekat orang lain. Jangan campur orang ketiga masa dalam hubungan korang. Kalau korang bergaduh, mana air sayang? Air. Kalau korang bergaduh, settle cara baik-baik. Apa yang tak puas hati, tak perlu dengan masing-masing nak ego masing-masing. Just duduk satu tempat, bincang apa yang tak puas hati. Be transparent to pasangan. Be transparent to your relay. Tak perlu nak rasa-rasa apa. Semua situ lah. Trust tu kena ada. Jujur tu kena ada. Yang okay. Paling penting, jangan ego. Jangan ego. Okay?
makan lagi. Tak apa. Mana rambut kerinting? Rambut kerinting? You nak? Air kenapa you habiskan? Bila tu? Aku habiskan air dah. Bukan dah habis makan dah. Patut tunggu ambil duit. Makan apa tu? Tak sejauh. Sedapnya ya Allah. Bi, popin sekali kan dah. Ada tu. Kita rasa orang sini. Ada tu. Ni saya dah lepas ni terus ke Bangi. Haa. Nak ke tak? Tak ada, Bi. Yelah, maksudnya dia pergi Bangi tu. Dia pergi Bangi terus. Nak ikut tak? Jangan pergi Bangi terus. Dekat mana restoran tu? Kat KL eh? Dekat area Subang Bestari. Dekat area Star Avenue. Terus pakai apa? Sebab macam kat belakang tu nampak cantik. Cermin je lah, okey. Cilami nak tanya kenapa orang selalu nak cakap belakang pasal kita padahal kita tak buat apa-apa pun. Sebab mulut orang tak boleh tutup. Orang akan always judge kita apa benda baik atau tak. So mulut orang tak tutup. Hai Aunty Mama. Hai Nana. Nana, Aunty Mama makan ni. Sedap. Abang Fahmi mana? Abang Fahmi tengah termenung kat sebelahnya. Saya tak boleh puji. Lah, mereka suka saya baru balik. Oh ya ke? Saya tak pasal nak buat kat mana. Basic life. Tengok dia, tengok siapa. Saya tak puji. Tapi tak nampak pun korang makan kat situ. Korang ada lah kat meja panjang. Tengok Fahmi pula. Sekejap eh. Nah. You ada orang nak cakap dengan you. Yo, kau beri yo. Why? Benda tak ini dia makan. Dia makan dia. Dia makan dia gemuk. Dia takut dia gemuk. Susah nak sebut nama dia ni. Siapa nama siapa? Okay. Macam apa? Makan pun nak buat live tu. Ya saya. Makan awal lah dah kena dah buat lah. Okey saya go to Ana nak gendut. Nana gendut. Ha? Ha? Pot. Pot. Tak ada rasa ambil. Ni tu tak boleh mek tak ingat ke zaman ngaji dulu. Ingatlah takkan tak ingat pula. Eh mana-mana. Dah macam bodoh juga. Bila lupa. Hari ni baru nampak family sem sikit. Sebelum tak insta dulu. Rasa dia pergi kat family. Rasa dia pergi kat family. Dia bawa helmet sini kan? Back. Rasa dia tak sebelah saya. Dia bawa helmet sekali lah. Cuma family. Maknanya dia terus masuk lah. Dia ingat dia terus masuk. Okay, macam Mangan Fahmi, lepas tu Fahmi masuk. Apa lain ni? Tak boleh duduk terus. Kita duduk. Cuba kita nak apa nak apa. Bella umur berapa eh? Berapa dua ke berapa tiga ada pun empat. Ha? Tak. Mesti budak baru. Apa tu? Tengah shoot kembau. Tengah shoot. Tengah shoot short film raya.
kami nak raya, mak nak pulang. Tajuk siap bila. Ingat ni, lelaki belah, lelaki boleh kahwin empat. Ya, itu sentiasa ingatan, tak pernah lupa. Lelaki boleh kahwin empat? Ha. Apa? Bami? Lelaki boleh kahwin empat. Betul tak betul? Ha? Kalau nak curang-curang je. Curang bukannya kahwin. Ya, curang is curang. Kahwin empat dia tak curang. Dia kira halal. Dia dapat, dia disunatkan lagi. Jika bawa kemampuan. Kumis, aha. Asal kumis? Ha? Ni pun. Dah solat dah tahun ni. Dah masuk isyak dah. Abang ada video baru ke? Ada short film raya, insyaAllah minggu depan kita akan post pada hari Khamis atau Jumaat. Kita akan post satu short film baru dalam 10 minit. Short film tu anggaran duration dia 10 minit. Apa tajuk? Tajuk lah, cinta terakhir. Cinta terakhir. Cinta yang aku cakap dulu yang cinta yang tu lah. Aku buat, aku akan buat dalam segi Ramadan ni. Dari segi raya. So dia sedih lah, sedih tapi raya lah. Kalau ada lah ni macam bangga cerita aku pun. Curang bukan takdir tapi pilihan. Ada takdir juga dia yang takdir kan. Kadang-kadang dia boleh jadi takdir, kadang-kadang boleh jadi pilihan. Di mana takdir kita tak minta tapi dia datang. Di mana pilihan kita milih. Dan guys, jangan lupa support short film Cari Menantu Mak. Ha, betul. Bila post YouTube saya? Bila post? Hari Isnin. Hari Isnin ni. Follow. Ha. So boleh pergi dekat YouTube, pilih SBD, kau tengok cerita Menantu Mak Former. Apa? Cari Menantu Mak. Cari Menantu Mak. So kau boleh tengok cerita terbaru short film daripada SBD. Sebanyaklah. Nanti kita akan tengok main ML tak? Confirm lah main. Ni nombor 4 in the world tau, ranking. Kalau bukan Mythic tak payah join ML. Hello, yo saya. Yes saya. Hello. Okay, apa lagi berkenaan dengan soalan yang kau nak tanya? Eh, aja deh. You prefer Shalami baby or sayang? Kita prefer sayang, tapi kalau nak lagi sayang, kau akan datang dekat restoran teratak ni pada 26 hari bulan ni. 1 hari bulan 6 ni, sorry. 1 hari bulan 6, kau akan datang dekat restoran teratak ni sebab apa? Sebab dekat sini kita orang semua ada and Sheila akan buat meet and greet. Tak buat cerita baru ke? Ada cerita baru. Minggu depan hari Jumaat, kita orang akan post short film baru. Tapi standby dah beritahu awal, standby tisu kerana cerita dia amat menyusup di dalam kalbu. Sekolah mana Fahmi? Dulu sekolah Lembah Keramat. Tak buat cerita baru ke? Buat cerita baru? Dah buat dah short film baru. Tapi standby tisu tau. Mood Republic buat apa? Mood Republic satu bulan dah tutup. Ini satu bulan kita ambil kat sini. Ramai ambil. Hari Raya ada fitri semua kat sini. LIML Mythic. Lah saya Fahmi.Malik. Sama Fahmi Malik, cuma dia ada dot je. Budak bakar Tafiz. Itu bukan Lembah Keramat, itu Datuk Keramat. Lembah Keramat. Mana Kak Sheila? Tengah main pisau. Oh. Okay, cepat korang. Cepat. Salah eh? Yes, salah. Ada dua perbezaan dekat situ. Bang Fahmi, yes saya. Emir Zarin 23 _ shoo. Lepat dengan kawan-kawan ke? Tak, kita orang tengah dengan Sheila, dengan
adalah kawan-kawan sikit. Di mana kita minta request dekat orang-orang restoran yang antara sedap untuk buka puasa. So orang cakap kat teratak. Kita pergi lah teratak. Tapi siapa yang cakap teratak, thank you lah, sedap sedap. Serius-serius. Buat apa kat Syilah main pisau? Sebab abang minta lain dia. Jangan main pisau. Jangan main pisau. Diam. Sebab apa dia marah? Cerita ke? Sebab dia makan tak puas. Dia lapar. Tadi Abang Fahmi makan seorang. Abang Fahmi minum air dia kat sini. Yo. Apa? Ha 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 ha. Yo. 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 Dia tanya you ni. Kenapa you main pisau tadi? Whatever. Jom lah kat marah kat Sheila dengan Abang Fahmi. Gemuk lagi. Kat Sheila kan Abang Fahmi lagi gemuk. Cuma tengok. Oh. Oh. Apa masalah ini? Eh, dia tak faham je. Eh, leh. Tengok. Tengok pula. Eh, leh. Apa masalah ini? Whatever. Makan banyak. Eh, makan banyak. Kata dia gemuk. Merajuk tu. Yo. Dia cakap banyak yang bicep. Yo. Dia tengok ni, tengok ni, tengok ni. Dia kata banyak yang bicep. Merajuk nanti. Oh, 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 kena marah. Kami nama kita samalah. Nama kau Masuri 98 kan sama pula. Merajuk pun comel. Mok. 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 Apa masalah? Dia panggil. Kak Sheila dapat ke? Nampak gemuk? Dia makan kat teratak tadi banyak. Sedap-sedap sangat. So dia jadi gemuk. Tengok. Bicep. Hai lelaki Ufami. So gemuk merajuk jap. Jap eh. Kita tengok dia merajuk eh. You. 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 Apa dia? Jangan cakap. Jangan cakap. Jangan cakap. Kata kat Sheila jangan makan banyak. Ha. Jangan bagi muka sangat kat perempuan nanti kena kejap. So gemuk merajuk jap. Dia merajuk dah tu. Dia habis merajuk nanti saya nak pujuk. Kau tak tahu kau tak merajuk. Mok. Yo. Banyak yang makan. Yo. Asyik makan je dia orang kata. Sebab ni lah budu semua. Saya bahagia tu. Bukan apa masalah tu. Kan Fahmi datang suruh pergi tanya Fahmi. Tak baik. Makan, makan, makan. Hai Bang Fahmi, ya saya. Rasa gemuk tu. Makan lagi. Tahu tak, dia kalau daripada azan maghrib udah makan sampai ke azan subuh baru dia ganti. Bagi Fahmi dah nak makan dah ke? Abang Fahmi dah nak makan dah ke? Tak nak. Abang makanan semua dah habis, dia makan. Asyik makan. Yes, betul. Tu orang cakap dia gemuk, dia cakap ya. Kau take it, saya buat. Asyik gemuk tu. You dah gemuk. Nanti saya suruh orang lain je buat. Kalau tak ikhlas tak elah buat. Dah saya gemuk loh. You dah gemuk. Macam tu lah nanti dia cakap. Makan lagi. Lama lagi kereta dah lapar ni. Yes, lama lagi sampai ke azan subuh.
dia punya kuih kering sedap tak? Sedap. Dah makan empat. Eh, sedap kan? Sedap. Ada lagi tak? Uish. Tak ada dah? Habis dah? Habis dah. Alah. Makanan habis, habis semua tu. Eh. Curi kat pinggan orang lah, pokok ada. Tak ada. Patutlah gemuk dan jaga. Tapi tak ada. Betul ke? Tadi kau tengok tak ada kuih kering? Tak ada dah habis. Saya ambil last tadi. Jangan lupa sekarang ni nak ambil. Weh, tu ada satu. Setengah kat sana. Tengah buat apa siapa yang gigit tu? Tu, dia bunyi lah bengok. Dia ambil. Laju lah, dia tak muat weh. Yes, betul. Ini sisi. Jamuk lalu. Apa benda? Awak tadi gelap-gelap. Ini. Yang cakap kuih keria kat Melaka ni banyak. Tapi aku rasa macam nak kuih keria. Is, tu tak makan lagi Is. Dia dah habis. Tu, tu tak makan. Mana dia? Tak, kau makan. Tadi kau nak. Tak nak pula ada orang bagi. Aduh, tak sini. Apa ni? Makan dia. Weh, tak habis membazir tu. Dia pergi curi kat pinggul lain, meja lain. Tak makan. Tadi kau cakap kau nak yang ni. Apa buat ni aja ni? Bodoh. Kak, kata kak, hijau kakak kembang lah. Oksigen banyak. Apa tahu? Banyak yang makan. Tak, tak kena dari sini. Tak, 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 bukan, bukan. Tak kena. Biar, biar, biar. Ini biar kat atas. Bodoh lah. Kamu tak dapat korang dengan Ros. Kak Ros busy sikit. Tunggu aku buka Ros. Ada ajak lagi, ada lepak. InsyaAllah dah masa dekat ni kita akan jumpa. Kalau berjumpa, kita akan buat story. And kita akan insyaAllah akan shoot satu video. Kalau sempat untuk raya. Bicep. Tadi ada daging dalam. Bicep. Tricep ada bicep. Satu, dua. Apa benda ni? Tak kira satu, dua, tiga, empat. Is, tak apa weh. Is, aku cakap kau tak apa kau ambil makan. Kita tahu tak kawan kita orang ni kan? Dia nak makan apa ni? Dua hijau tu kan? Mana-mana? Mana-mana tu hijau? Lepas tu dah habis kat tempat makan tu. Dekat jamu-jamu makanan tu dah habis. Lepas tu kat meja orang makan, orang tu dah tak makan. Tengok tu ni. Pulak. BP tu nak pergi Adin. BP tu leh. Ha. Pergi nak gana? Is, kau tengok tu. Kau dah letak kat sana ada apa? Tu dekat dinding atas. Ada CCTV. Pipi tu kena punya pipi. Oh weh. Eh, kau buat kuih ke? Hello, hi. No goyang-goyang, no shaking, okay? No shaking. Okay, ada orang sepatient. Ya Allah, gemuk je saya. Kita baikkan dia. Okay. Oh, bila nak kahwin? Esok lah. Esok lah. Tak bosan, kerja cantik. Bila nak kahwin, makan apa tu sedap. Okay. Kita orang makan asam pedas. Lepas tu, laksa jauh. Lepas tu ada. Yang best kat sini, ada tempoyak belacan petai and bendi and sayur-sayur lain lah. Sedap gila belacan dia and ada kuah apa tak tahu kuah nama apa. Lepas tu ada ada buah-buahan kat sini, ada keria-keria Melaka and dah kenyang sebenarnya.
Hello, hi, hi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dah habis. Pergi bazar tu. Hello, hi. Hi, hi, Wan. Hi, semua. Aku nampak kau chill je. Jadi masa kita keluar, agak ke yang merajut tu, yang mana satu agak mana yang ramai. Bosku cantik, thank you staff. Oh ya. Ada apa? Memang dia betul-betul depan kita. Hai Zari, hai Zari, siapa Zari? Dah, dah, dah. Salah lain. Tak nak eh, baby sayang tu, baby sakai ke semua. Ada lipas kat tu, don't do. Where is it? Where? Mana dia? Itu dia kot. Apa macam bosan? Tak bosan tu. Tak tahu nak cakap tu. Tak ada apa. Mesti awak lebih manis. Mesti awak lebih manis daripada kuyang dekat sini. Lepeng ke meja tu? Tak pun. Dekat mana tu? Orang dekat Teratak Restoran. Dekat area Star Avenue. Bos kita, ya, bos tu. Tak teringin ke nak jadi hudur? Memang saya dah hudur dah. Dan pasal, okay, thank you. Ingat baik nak kahwin cuma kat thank you. Bila saya raya kat mana? Raya dekat Terengganu. Bukan Terengganu. Kami mana ni yang Sheila pakai turun dari mana? Sheila pakai turun daripada Sheila sendiri. Sheila yang buat sendiri turun. Sheila cari kain, Sheila buat sendiri. So daripada Sheila sendiri ya. Baju raya warna apa? Baju raya warna gold. Dia nak kahwin weh. Masalah kita orang ramai kat sini. Kita orang bukan berdua satu, berdua empat ke sepuluh, bertiga. Aditya Permana. Okey lah kan. Memandangkan kita orang nak buat dia sepuluh lagi. Okey, Syirah ada satu soalan lah nak beritahu korang. Dalam banyak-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 ban